Sekarang pukul 11 malam. Pukul 11 malam Kak Su batuk teruk. Lepas tu cacu doktor demo, anak-anak semua dah tidur dah ni Cacu doktor demo datang, dia panggil Kak Su, dia kata Kak Ipon kan, makan ni, dia suruh Kak Su kata makan apa. Kak Su ingatkan kot dia nak bagi ubat batuk ke, sebab Kak Su dah batuk teruk sangat, keh Kak Su batuk. Lepas tu Kak Su tengok warna kuning, dia letak dalam piring warna kuning. Kak Su ingatkan dia nak bagi strepsil. Rupa-rupanya Halia ni dia dah golek-golekkan dalam gula. Dia kata jangan kokok, kemamkan aja kan. 15 minit katanya. Kak Su pun kemam lah. Mula-mula memang rasa pedah kemar, tapi ada gula kan, sedap lah. Pedah-pedah. Lepas tu Kak Su dah kemam dalam 15 minit. Lepas tu benar, hilang Kak Su punya batuk. Gatal merenyam kat tekak tu. Kak Su batuk kering yang gatal merenyam kat tekak tu. Mudahnya Kak Su kokok-kokok kan terus. Ya, kopi ni. Tadi dia suruh kemam aja. Bila Kak Su dah rasa tekak Kak Su tu lega, tak merenyam, Kak Su kokok kan terus. Sedap juga kemanya. Sedih pun ada, sebab pun ada, terharu pun ada. Kan? Sian demo nak tidur, Kak Su dah batuk. Alhamdulillah. Nak terkoyak pula mengenangkan Abang Jambang. Kalau Abang Jambang mesti bagi Kak Su ubat batuk. Abang Jambang tak tahu tips ni makan Halia. Kamu kalau batuk kering yang merenyam dekat tekak tu, kamu try lah. Ambil Halia, salutkan dalam gula, kemamkan. Lepas tu kokokkan sebab dia berangin. Sedap kamu. Memang hilang.